Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma aftah alaina hikmataka wa ansur alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Dihormati Tuan Haji Habib, pengurusi Haujakan Daerah Muar, Cik Repa, Haji Repa bin Syafi'i, Bendahari Badan Kebajikan Jamaah Haujakan Johor, yang dihormati Ustaz Zamri, Pegawai Pendidikan Daerah Tangkak, Tuan Haji Zainal Nang, Mantan Pendidikan Daerah Muar, tuan-tuan, puan-puan yang dihormati Allah sekalian, alhamdulillah, syukur kita dapat bertemu lagi di halaqah ilmu, iaitu sambungan pelajaran muka surat 51 Kitab Amalan Wirid Haujakan dan huraiannya. Muka surat 51 sambungan huraian Maliki Yaumiddin. Huraian Maliki Yaumiddin. Maliki Yaumiddin, yang menguasai hari pembalasan, menguasai ataupun raja. Malik, raja atau yang menguasai hari pembalasan. Nanti manusia dihimpunkan di padang mahsyar, dan masa itu tidak ada syafaat. Manusia dalam keadaan susah, maka mereka berpakat-pakat mencari nabi. Yang pertama Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa AS. Semua menjawab, nafsi-nafsi, aku tak boleh tolong kau. Akhirnya berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi sujud. Tuan suruh bangun, ini bukan masa sujud, kau nak minta apa? Nabi Muhammad menjawab, minta supaya segera dikira-kira, segera dihisap. Itu nama syafaat, pertolongan. Barulah ada kira-kira, barulah ada hisap. Waktu itulah ada 3 perkara yang kita takut. Pertama dihisap, 2 ditimbang, ketiga meniti jambatan sirat. Siapa yang mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun Quran yang dibaca di dunia itu memberi syafaat, ataupun alim ulama yang dikenal masa di dalam dunia, itu boleh memberi pertolongan. Jadi manusia akan berhadap dengan Tuhan satu-satu, akan disoal. Itu namanya Malik Yaumiddin. Disoal satu-satu. Ada yang mudah soalannya, ada yang diberi syafaat supaya dia dapat menarik 70,000 orang masuk surga. Asalnya 70,000 orang masuk surga tanpa hisab. Nabi kata sedikit 70,000. Maka Tuhan tambah, tiap-tiap 70,000 itu boleh menarik 70,000 yang lain. Mudah-mudahan kumpulan kita adalah seorang menjadi syafaat yang boleh menarik 70,000 orang. Tentunya ahli Haujakan semua ditarik masuk surga. Lepas itu barulah ditimbang. Kalau perkiraannya mudah, maka yang lain akan mudah, ditimbang pun mudah. Kalau perkiraannya susah, maka timbangannya pun jadi susah. Dan sudah ditimbang, kalau berat sebelah bahagian kanan, berat kebaikan
maka masuk surga. Kalau berat bahagian maksiat, dosa, masuk neraka dia. Lepas itu baru pergi ke jambatan sirat. Ada 3 perkara, dikira, dihisab, ditimbang dan pergi ke sirat. Meniti. Itulah yang paling takut. Semuanya diam, tak cakap-cakap lagi, ngeri. Tengok depan apa? Api neraka menjulat-julat. Nampak tu apinya tu? Itulah namanya Tuhanlah yang menguasai, yang menjadi raja hari pembalasan. Maka waktu kita membaca Fatihah Maliki Yaumiddin, dalam tafsir kata berserahlah pada Allah. Niat dalam hati berserah pada Allah mengenai ini hari kemudian ni, hari kira-kira, hari hisab, berserah. Itulah. Maksudnya meliputi semua hal keadaan hari kiamat, dari permulaan bangkit dari kubur dan berada di padang mahsyar hinggalah masuk surga atau neraka. Itu makna Malik Yaumiddin. Meliputilah daripada bangun kubur. Sebenarnya bermula daripada soalan dalam kubur, bermula di situ. Kalau dia dapat menjawab, seterusnya dia akan senang. Kalau dia tidak boleh menjawab, seterusnya akan susah. Maka jawapannya itu adalah daripada asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Siapa yang membaca kalimah ini dalam sembahyang, dia dapat syafaat Allah Subhanahu Wa Taala. Semuanya akan mudah. Jangan ditinggal mengenai syahadah ataupun sembahyang. Jadi kalau ditinggal, itu dikira lalai namanya. Lalai. Tak cukup waktu, 5 waktu tak cukup, lalai namanya. Itu di dalam surah ayat lazim, wailun likulli humazatil lumazah alladhi jam'a wala. Ara'aita alladhi yukadzibu bidin wa dhalika alladhi yad'u wa la yahuddu ala ta'amin fawailul musallin alladhina hum an salatihim sahun. Apa makna fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun? Masuk dalam neraka wil orang sembahyang yang tak cukup 5 waktu. Sembahyang tapi tak cukup, masuk neraka wil. Sahun tu bukan makna lalai, bukan makna tak khusyuk, bukan. Sahun makna meninggal. Itu dia meninggalkan sembahyang. Subuh dia tak bangun, tak sembahyang. Zuhur sembahyang, asar pun tak sembahyang, maghrib sembahyang. Suka hati dia nak sembahyang ke tak sembahyang ke, suka hati dia tak tahu. Balasannya fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Dia meninggalkan sembahyang itu, masuk dalam neraka wil, tak cukup 5 waktu. Yang kedua, alladzina hum yuraun, mereka sembahyang riak, menunjuk. Itu pun juga masuk neraka wil. Ini sifat orang munafik, ya. Orang Islam yang betul cukup sembahyangnya. Kemudian menyebut Malik Yaumiddin mengingatkan kita supaya bersiap sedia untuk mencari bekalan sebanyak mungkin dengan membuat amal yang berkualiti untuk dibentang di hadapan Allah Rabbul Jalil yang bertindak sebagai hakim dan raja di hari pembalasan. Begitulah maknanya, supaya kita berlomba-lomba dalam melakukan amal kebajikan. Sembahyang ini diperiksa cukup, puasa pun cukup. Haji, umrah ada, sedekah ada, baca Quran ada, baca wirid ada, selawat banyak. Itu sebelum kita dikira, kira dulu. Hasibu qabla an tuhasibu. Kau kira, kau hitung apa kau buat dalam dunia dulu sebelum kamu dah akan dihitung. Kalau rasa cukup semuanya, katakan masih sedikit, nak tambah lagi. Jangan rasa wah dah banyak amalan aku, tak payah buat lagi. Waktu muda beramal sekuat mungkin,
waktu dah tua, dah uzur, dah sakit, dah tak daya. Tapi Allah Ta'ala akan memberi balasan pahala seperti dia kuat masa muda. Tu. Untungnya orang muda membuat amal ibadat, sudah tua dia uzur, tapi pahala terus berjalan. Itu dalam surah At-Tin ada sebut. Illal ladzina amanu wa amilus solihati falhum ajrun ghairu mamnun. Melainkan orang yang beramal saleh tapi dia sudah uzur, tak boleh buat lagi, maka balasan pahalanya berjalan. Falahum ajrun, bagi mereka pahala ghairu mamnun, tidak putus. Jadi sekaranglah masa kita ada daya upaya, berjalanlah ke tempat ibadat. Sebenarnya sebahagian dari pembalasan Allah sudah bermula sejak di alam kubur atau alam barzah. Apabila mayat dimasukkan ke dalam kubur, malaikat mungkar nakir datang untuk menjalankan tugasnya, menyoal tentang ketuhanan dan kerasulan, tentang Allah dan Rasul. Man rabbuka, itu tentang Allah. Wa ma nabiyuka, itu Rasul. Ya. Jadi kalau kita memang ada syahadah, itulah jawapannya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Siapa Tuhanmu? Allah, kerana kita menyebut syahadah. Siapa seorang lelaki yang diutuskan oleh Allah? Muhammad. Senang aja jawapannya. Ingat, ini jawapannya. Kalau kita tak tinggal sembahyang, yakin insya-Allah boleh jawab. Kalau ada tinggal-tinggal, jaga baik ada masuk neraka wil tu. Itu dalam wailul likulli humazatil lumazah. Itu ada dalil tu. Azan dulu nanti sambung lagi. Azan dulu. Bilal baru.
Sambung lagi, iaitu banyak hadis yang menyebutkan mengenai persoalan dalam kubur. Di antaranya ialah pertama, diriwayatkan oleh Al-Bukhari dan Muslim dari Qadiyah, dari Anas maksudnya, sungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bila seorang sudah diletakkan di kuburnya, semua orang yang menghantar sudah kembali pulang, maka roh si mati itu akan dapat mendengar terompah mereka yang menghantar itu. Lalu datang kepadanya dua malaikat. Ia disuruh duduk. Orang mati itu dihidupkan semula, disuruh duduk. Rohnya lah, jasadnya tak boleh duduk, dah mati. Rohnya dikembalikan semula, suruh duduk. Lalu kedua malaikat itu bertanya, apa yang kamu ketahui tentang orang yang bernama Muhammad? Bila ia seorang mukmin, ia akan menjawab, seorang yang beriman, mukmin, dia menjawab, aku mengakui bahawa ia adalah Rasulullah dan hamba Allah. Mudah-mudahan tuan-tuan perempuan bila mati nanti disoal boleh jawab. Kedua malaikat itu lalu berkata bahawa Allah sudah mengganti kedudukanmu dalam neraka dengan kedudukan dalam syurga. Adapun orang-orang kafir dan munafik akan ditanya, apa yang kamu ketahui tentang Muhammad? Orang kafir dan munafik itu menjawab, aku tidak kenal, tak tahu, tak pernah sembahyang, macam ni nak boleh jawab. Dan aku hanya mengatakan aku apa yang dikatakan orang banyak. Kedua malaikat itu lalu berkata, engkau tak mengenalkan dan tidak pula engkau tanyakan kepada orang yang mengenalnya. Orang kafir dan munafik itu lalu dipukul dengan pukul dari besi sehingga berteriak yang didengar oleh semua makhluk selain daripada jin dan manusia. Binatang-binatang pun dengar suara orang kena pukul dekat kubur, lalu tiba-tiba ayam itu lari mencecet tak pasal-pasal. Pernah tuan-tuan dengar ayam tu lari, tiba-tiba dia dengar suara tu. Takut. Kita tak dengar. Kalau dengar, oh tak muat masjid. Sama orang pergi masjid. Tak dengar. Ayam dengar, kambing dengar, binatang dengar dia. Orang kena pukul dalam kubur. Yang kedua diriwayatkan oleh Bukhari, Muslim dan lainnya dari Al-Bara bin Azib, sungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, seorang muslim bila ditanya dalam kuburnya lalu menjawab dengan pengakuan bahawa tiada ada Tuhan selain Allah dan Muhammad adalah Rasulullah hambanya. Penjawaban yang demikian inilah yang dimasukkan dengan kata-kata qaul sabit fil hayatid dunya fil akhirah di dalam ayat surah Ibrahim 27. Qaul sabit perkataan tetap. Perkataan tetap itu maksudnya la ilaha illallah, Allah, perkataan tetap. Bi qaulis sabit. Dalam hadis yang lain tentang siksa kubur diterangkan bahawa setiap roh manusia yang sudah mati akan ditanyakan di dalam kuburnya 3 pertanyaan. Siapa Tuhanmu? Siapa Nabi? Dan apa agama? Jawapan yang betul, ya Allah Tuhanku, Muhammad Nabiku dan Islam agamaku. Ketika jawapan inilah yang dimasukkan qaulus sabit, jawapan yang benar. Yang ketiga, dalam buku Hadis Munas Imam Ahmad bin Suhaili Abu Khatim ditambahkan bahawa bila mati itu seorang yang beriman, maka semua amal ibadat dan kebajikannya akan berdatangan kepadanya menemani dan menghiburkan di alam kubur. Sembahyangnya berdiri dekat kepalanya, puasa di kanannya, zakat di kirinya, lain-lain kebajikan yang merupakan sedekah, silaturahim, amal ma'ruf nahi mungkar dan ihsannya berada dekat kakinya. Kuburnya diterang benderangkan seakan-akan matahari terbit di dalamnya. Sesudah kedua malaikat menanyai dan ia menjawab dengan benar, lalu dari kuburnya itu dibukakan sebuah pintu dan dari pintu ia dapat melihat syurga. Dikatakan kepadanya, itulah syurga yang sudah disediakan baginya. Masuk belum lagi, dekat kubur lagi, tapi dah ditunjukkan syurganya. Ni syurga bakal kau masuk, ditunjukkan. Orang kafir pun belum masuk neraka lagi, belum ada hisab, belum ada kira-kira, cuma juga ditunjukkan ini neraka.
yang kau akan masuk nanti. Orang beriman ditunjukkan surga, orang kafir, munafik dan maksiat ditunjukkan neraka. Ini bakal kau masuk nanti. Begitulah huraian mengenai iyyaka na'budu maliki yaumiddin. Jadi bagi mengelakkan maknanya kena siksa, dan kita berusaha berikhtiar untuk selamat dalam kubur, supaya ada peguam pembela dalam kubur. Masa hidupnya dah baca tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir sampai habis. Itu nanti jadi peguam. Bila dibangunkan dari kubur, tiba-tiba di depannya ada seorang cantik. Orang mati tanya, kau siapa? Akulah surah Al-Muluk yang kau baca. Akulah yang akan membela kau sampai hari kiamat, sampai di hadapan Allah. Jadi kita ikhtiarlah baca surah Tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir. Dia jadi peguam, kata Nabi, jadi pembela sampai hari pembalasan, sampai masuk surga. Itu namanya surah Munjiat, atau surah yang melepaskan dari siksa kubur. Tentunya orang baca surah Tabarak sembahyang, takkan baca saja tak sembahyang. Jadi huraian sudah selesai. Waktu pun dah terlajak sikit. Kalau nak tanya boleh juga. Ada nak bertanya? Tak ada, kita tangguhkanlah ya. InsyaAllah akan datang buat huraian iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Simpulannya, maliki yaumiddin, kita percaya adanya hari kebangkitan. Kalau kita rasa lemah, lesu, malas, tak berdaya, ini ayat sebagai motivasi, memberi semangat pada kita. Di dalam ayat yang lain menyebut wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin. Minta tolonglah kamu dengan sabar dan sembahyang. Sesungguhnya sembahyang itu berat, kecuali orang yang ingat apabila mati akan masuk dalam kubur, akan disoal. Lepas tu akan dibangkitkan di padang mahsyar. Itu mana khashiin tu maknanya tu. Kecuali orang yang tahu sudah mati ni ada hisab, ada timbangan, ada kira-kira, ada jambatan siratul mustaqim, masuk surga, masuk neraka. Illal alal khashiin. Pendeknya khashiin tu maknanya diingat, tahu apa perkara yang berlaku sudah mati. Itu maknanya. Kalau dia ingat ini, dia bangunlah sembahyang. Bangunlah buat amal ibadat. Buatlah wirid semasa kita hidup dalam dunia. Itu maksudnya lah dalam ayat ini, Maliki Yaumiddin. InsyaAllah kita sambung semula ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alhum fina wa la ma'na wa la man yasbuna syakyan wa la matruda wa la mahruma wa hab lana musi'ana li musina muqassirana li 'amilina wa hab lana kullam jil karim ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr walhamdulillahi rabbil alamin.